dan buku ataupun tajuk ataupun maudhu' istiqamah. Apa maksudnya daripada istiqamah? Ya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam satu ayat, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallazina qalu rabbina allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqam. Tatanazzalu 'alaihimul malaa'ikah. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam satu ayatnya, Allah taala kata innallazina qal. Sesungguhnya orang-orang yang berkata mereka itu. Allah yang begini yang katakan no. Ya kata Rabbuna bermula Tuhan kami. Ha, Tuhan kita inilah. Tuhan kita yang nama ke Allah, nama Allah. Tuhan kita nama Allah. Bukan di Allah dan kepada Allah. Nama dasar Allah. Firmanlah ibu bapa yang rahmati. Sebut kata Allah. Namu bagi zat yang bodi di atas kata Adon. Itu Allah. Jangan kesilapan. Sebut kata Allah namu bagi di Tuhan kau bersifat dengan kata wujud. Maka Tuhan kata sini innallazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaa'ikah. Tuhan pernah kata sesungguh orang-orang yang berkata mereka itu rabbuna Tuhan kami Allah thumma istaqamu kemudian beristiqamah mereka itu. Nah, jadi makna kata orang yang berkata sebagai Allah i'tirafan bi rububiyyati wa iqraran bi wahdaniyyati. Itu makna kita kata Tuhan kami itu. Bermula Tuhan kami Allah. Ada pula kita sebut kali dalam Allah Tuhan kita. Apa maksud kita kata Allah Tuhan kita? I'tirafan yakni kita mengaku, kita ikrar, yakni kita mengaku birububiyyatih dengan ketuhanannya, ketuhanan Allah. Kalau ketuhanan, jadi rububiyyah Allah Taala ni, maknanya kita berpegang, kita mengaku, kita ikrar, kita percaya ke dalam hati kita dengan keadaan ketuhanan Esa itu ialah Allah. Lagi pula wahai orang birubi wahdaniyati dan kita mengaku dengan keadaan ketunggalan yang ketunggalan Allah. Kemudian apabila kita mengaku dengan keadaan ketuhanan dan kita ikrar dengan satunya satu Allah, thumma istaqamu kemudian kita istiqomah. Dari istiqomah. Sebab ulama muslim kata, al-istiqomah khairun min al-fiqara. Istiqomah. Bisa lepas dulu pakai Yasin. Lepas dulu pakai Wabi Nasr. Lepas dulu sakit maya Isya. Bawa tujuh setengah maka hari nak sekarang kita semaya puha. Ini yang kami istiqam. Apa semua setelah waktu yang berkata karena yang beristiqam dan mereka itu mereka itu al-lazina qalu orang yang berkata Tuhan itu ialah Allah yang mampu kata Allah Tuhan. Kami orang ini yang istiqam kasih maknanya tetap. Nah, ini makna kata kita nak istiqamah. Waktu ulama kata orang yang istiqamah itu khairun min alfi qaramah. Dia rasa itu lebih baik daripada seribu gram. Makna kata lebih baik daripada seribu gram. Makna kata orang yang istiqamah dia lebih baik daripada seribu gram. Mana kan? Kita kecek dalam payung kadang-kadang orang lagi yang tinggal tapi kita tak ada pengincar. Mana kita bisa nanti nak kecek punya bayar lagi nak kecek dia bukan nak kecek benda-benda balik koya mungkin koya bukan koya ni mana sepuluh jalan yang lahai tu koya yang berkeluduk rumah jadi nombor kos kelima tu ada ok tutup kita tapi benda-benda tinggi jadi setengah tu orang tak setengah orang tu kita tak silap tapi kita selap tu lah. Kamarnya banyak kata orang istiqomah ulama kata al-istiqomah khairun min al-fiqarah. Tujuan kita nak istiqomah. Pak istiqomah Tuhan katanya semesta qamu tatanazzalu 'alaihim malaa'ikah. Maka yasu kita mengaji. Kalau yasu kita mengaji kata istiqomah ini
Misalnya kita kata setiap kali kita semaya, maka sebelum pada semangat kita semaya qabliyah, sunat maghrib qabliyah. Lepas daripada semaya sunat maghrib dan lain maghrib dan semaya sunat ba'diyah. Lepas daripada sunat ba'diyah kita semaya awabi. Lepas pada kita semaya awabi kita baca yasin masalahnya. Baca yasin hari lagi pak maghrib. Yasin hari lagi, yasin hari lagi, yasin hari lagi. Atau semayanya hari-hari lepas pada maghrib ini makna istiqamah. Apa makna istiqamah? Yang ini makna katanya kita meletakkan waktu semayanya depan maghrib ataupun kita meletak sepah pada maghrib atau yasin. Ini setelah daripada guru kita daripada Tuan Yusuf Mangaje yang kata makna itu makna istiqamah makna hadamu makna hadamu biasa makna tak kita meletak amalan kita depan maghrib pada yasin semayanya pada yasin semayanya nak anggilan dulu nak anggilan dulu. Lepas itu orang yang berkat dalam amalai wabok, saudara-saudari yang belum istiqomah. Ini kata jurnaka malah kata orang yang baca Qur'an di baju, baca. Nah, baca Qur'an itu nak nyapi kuat deh. Baca Qur'an malah kata Qur'an tinggal, kita tak ada bingung-bingung. Kalau tak berkat deh. Amalai dua ibu wabok dan ayah-ayah semua tengok. Sebab kau tegur kita berkat. Cuba tengok Qur'an wabok kita lagi lah. Mula hamba kau bismak kau berkat. Nau yang gagal, nau yang gagal. Senang menyalah. Tosa tengok ulama Imam Syafi'i, tosa tengok Ahmad bin Hanbal, tosa tengok Ahmad bin Hanbal. Tengok tengok lebih lebih mahinda. Sebab kau hamba kau berkat. Sebab kau bismak ni berkat. Bapa kau dulu leh. Dia jaga cuma kau saat itu. Kau bila lepas lepas daripada bank, 5 minit istirahat semayang. Hanya ada satu orang istiqomah, satu orang yang meletakkan masa selepas daripada bank semaya sunat dua rakaat baru semaya fardu. Bahaya tak diselepukkan masalah semaya ini. Bahkan orang yang kata berkat kalau bapa menaju apa kita nak kecil apa kita tutup kita. Berkat masa yang ada tak berkatnya siapa kata rupanya sebab bangun baru rupanya setelah orang panggil rupanya sedih Allah. Noh yang kata berkah berjulur ke sebab mereka jaga amalan Nabi kata salatul jamaah afdal min salatil fardhi bi sab'in wa 20 darajatan bermula semaya di rumah terlebih baik daripada semaya sore ini bi sab'in wa 20 darajat dengan 20 darjat 20 markah. Orang yang menyesal ke boleh sah itu sekiranya dia tu khusyuk dan dia tahu. Tapi kalian tak khusyuk tak tahu tak pasal kata sah tak ada bisa oh. Cuma pada sah lepas daripada tajlim lepas daripada tuntutan syarat tu padur. Tapi oleh semua yang mohon yang main pakai ingin tapi Allah Akbar patuhi pasti dia akan bersifat yang berarti waktu punya ibu mula ke mana tak ada
disembah daripada tanda beroka. Ada beroka di dalam nama yang istimewa kami sedangkan semua bakal di mo nak hari pagak di mo maya sunat kapik waktu tiap-tiap pangori ada mengajar tiap-tiap pangori biasa baca Yasin malam Jumaat baca Yasin maka kampung kita timu barokah ada barokah sebab istiqomah ko itu timu berkah maka dengan sebab berkah nilah orang panggil ya timukan 1000 karamah 1000 karamah pehadok karamah kita kecek bahasa Melayu karam bahasa Arab tu tapi bahasa Melayu gapo karamah karamah kemuliaan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala wi kepada sore ataupun kemuliaan kemuliaan yang Allah taala wi kepada penduduk-penduduk kampung ini. Dalam kampung ini dapat selamat daripada pemuda pun selamat, daripada pemudi pun selamat, daripada orang tua pun selamat, tak ada berpecahan, tak ada berbalah. Ini orang pang mana? Rahmatun wa barakatun minallah dengan sebab kampung sini istiqamah dalam amalan. Ibu bapa jadi rahmat kita ada nak banyak amalan. Sikit tak apa, tapi semua. Nah ini nak jatuh istiqamah makna kita tetap kalau panggurit panggurit semua kalau pangsyur pangsyur semua patul pasupuh pasupuh semua acah wirik popok deh kita tengok tubuh kita Allahu Akbar kalau kita tengok mulut tu dalam kita sama ya kita tengok bapak kita sama ya kalau kita tengok kosumat kita ni sama ya sama orang dulu yang amal dia tak kecek banyak pasupuh yang tak kecek dengan orang kalau tunggu kalau mulah bomoh sendiri mulah jilah pun jawi ni ya bangun ke tiga ke kita ingat budak-budak bangun ke tiga ke tiga ya bangun tu ya mani ya gapo ya bangun semayah taubat ya bangun semayah hajat lepas tu ya maya qiyamul lain maya tahajud lepas pada maya tahajud qiyamul lain siap dah tu dia baca dalailul khairah dalailul khairah nak lah hari tu dalailul khairah ia ada pesan ya hari ni baca hari apa hari Sabtu ha sekat ni ha baca ya hak pula sampai sekat ni hari Senin baca sampai sekat ni hari Selasa sampai sekat ni dalam seminggu ya khotel sekali dalailul khairah mik zami dia muda sampai tua dia baca lah tu gapo berkat dia apa masya Allah tu hari berkat banyak berapa pasti kita nak royak kata kalau orang kampung di teradah ni nak wibarakah kena istiqamah walaupun pas subuh kita ngatik kodak-kodak la ilaha illallah la ilaha illallah nak-nak kali pas subuh nak-nak kali lepas mayat insyaAllah di orang ni ada barakah dan ada rahmatun dan ada khil'atun wa karamatun minallah ada pakaian daripada Allah dan kemuliaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala kita nak berkat. Ha, sebab tu kadang-kadang kita tengok orang ni kecek tapi kita rasa nak dengar tapi orang ni kecek yang gelap-gelap yang berdal yang gelap-gelap kan? Kecek yang berlebar kecek yang mengalir air liu kecek yang mengik yang kawan kecek berada berlebar ada orang panggil kecek tu tak ada berhenti-berhenti tapi orang tak rasa nak dengar yang kecek sebab apa? Sebab lidah dia tak ada berkat tapi orang ni dia kecek sepatah dua patah orang rasa nak dengar orang rasa nak buat amal dengan dia kecek sebab apa? Benda dia kecek tu dia sudah beramal dan dia sudah istiqamah sebab tu sikit kata haithuma tastakim yuqaddir lakallah najahan fi ghabiril azmani di mana-mana engkau ada munduk lihat sejik mu baca Quran mu ingat ke Allah munduk tengah jalan mu ingat ke Allah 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 munduk tak kereta mu ingat ke Allah hai suma tastakim yuqaddir lakallah di mana-mana engkau tu ingat ke Allah mu betul hati ingat Allah ini mau nak pasal mana istiqamah nak dua khasat ni mau pasal mana istiqamah makna pertama makna murah makna kata orang ni pas subuh ya tetap waqi'ah baca waqi'ah semua lepas subuh ya isyrak isyrak semua pasti ada orang Allah buat tujuh setengah lapis setengah dia semaya Tuhan usalli sunnat ad-duha rak'ataini lillahi ta'ala maka Tuhan bui berkat dia tu dia panggil istiqamah makna pertama makna dia panggil tak tinggi sangat makna yang kedua istiqamah ni hai suma yuqaddim yuqaddir lakallahu naja'an fi ghabiril azman di mana-mana engkau ada dalam sejik ingat Allah Allah malam ni kita pakai ingat Tuhan lah kau ni dah sebut tentang nama Allah ni
Duduk di rumah Tuhan, niat iktikaf, dengar orang mengajar, dengar muzakarah agama. Ni orang panggil ingat ke Allah. Tubik dalam segi-segi nak mutu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ingat Tuhan tak? Ingat Tuhan. Kelih rumah tak kena nak tangga. Assalamualaikum. Assalamualaikum Rasulullah. Baca bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Ingat Tuhan tak? Ingat Tuhan. Ini makna istiqamah yang tertinggi. Bermakna setiap masa kita, setiap keadaan kita, kita ingat kepada Allah. Ini makna istiqamah yang makna tinggi. Ingat Tuhan semua Allah, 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 Allah. Nah, ibu bapa, siapa yang nak berkat, kena istiqamah. Nah, nak berkat, kena istiqamah. Baca gapo? Sebab tu amalan-amalan ni, nah, bukan kata buat sonok wak-wak, kita kena cari cara ya. Kena cari tok guru, kena cari ijazah, kena cari terima jabat salam. Orang tua dulu kata, mu kena cari mas pula. Pak kita pun cari mas puluh tak temu macam mana. Hanya orang baru-baru tak reti belakang dah ni. Orang muda-muda kadang-kadang tak reti, orang tua tengah pun tak reti. Hei, mu nak terima amalan tok guru kata mu nak cari mas puluh. Pak kita mas puluh tak ada nak terima gua nak amalan tok guru. Makna kata mas puluh ni ke jabat salam dengan tok guru. Kena jabat salam. Baru orang panggil apabila kita jabat salam tok guru hebat-hebat. Masyayikh, masyayikh kebir. Tok guru, tok guru hebat. Kita pergi mak tu, dia serah lain. Kenapa boleh serah lain? Kerana malaikat yang jadi daripada amalan-amalan dia, dengan amalan-amalan yang ada di tangan kita, apabila kita pergi jabat pun, dia serah. Berasa dengar. Berasa dengar dah. Kenapa? Sebab tu orang mukmin-mukmin ni, dia ada malaikat masing-masing. Di tangi kita ada malaikat, di tangi demo ada malaikat. Kadang-kadang amalan kita dengan amalan yang betul, jabat salah, aku tak rasa jumpa dengan dia ni. Tapi aku rasa serot aku temulamu dengan dia. Kenapa? Karena amalan yang ada pada dia, malaikat jadi dengan sebab amalan dia, dengan malaikat yang ada pada dia, sama amalan. Ha, ni. Kecek tinggi hip amalan ni ni. Nak orang setara dia tak rasa mari kecek ni ni. Dia mau kata ganu ni. Ni nak kecek hak buku kita nak pergi ke akhirat. Nak buat amal untuk di akhirat. Amal tak ada nak pesan kata kau tu kau ni. Tujuan kita di hari ni kita nak pakak-pakak buat amal. Dunia akhir dah. Bahagia tua-tua kata dulu jadi lebih dah. Hei, cuba mu tengok sikit lagi leh. Dia kata saya supaya saya laba. Batak tembok supaya saya laba. Tu mu boleh kena kata akhir zaman. Lepas tu kalau kita duk kacik, duk baloh pergi mari. Kacik duk bubuk nak tinggi pergi mari. Kacik nak bubuk pengkat pergi mari. Tak ada pasal. Sebab umur kita pun tak panjir. Dunia ni pun tak panjir dah. Lepas tu kalau kita duk gaduh dengan benda-benda lain tu. Kita nak mati bila. Kita nak hadapi jumpa dengan Tuhan bila. Kita tak tahu. Lepas tu di hari ni perlu bagi kita ibu bapa semua. Nah kita cedelah amalan kita untuk kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hak ni penting sekali. Tuhan katanya belaka ni, buat amal gapo kui umur kamu 50 tahun, kui umur kamu 90 tahun buat amal gapo. Tuhan tanya sesa ni. Jangan dak sedak, aku tak mau buat amal aku muda lagi nanti tua aku nak buat amal. Ha nanti depa bila mau mati cuba kita tengok gua apa. Orang hak mati dan apabila mayat yang lama boleh taruh tu, boleh kira orang tu soalan banyak dah. Ya apabila mati pak seorang ni, ya roh ya terbang nak ke langit. Terbang nak ke langit, soal oleh Allah. Hei Sianung bin Sianung, aku wi umur kamu 90 tahun. Mu buat gapo hati? Umur kuih kamu membuat kerja apa ganti ibadat aku ingat pada aku. Lepas tu orang ni duduk tak dunia dulu dia tak biasa semaya maya pun celah-celuk ganti jemaah mari tak ada ganti kadang-kadang tak biasa maya langsung di masjid mari raya setahun sekali kadang-kadang tak langsung setahun sekali pun dah nantilah akan disoalkan oleh Allah Ta'ala. Lepas tu di hari ni berapa penting sekali istiqamah kita. Lepas pada semayang ngorek, kita buat gapo. Ha, kalau kita semayang sunat, semayang sunat. Kalau kita baca yasin pun kita baca yasin. Kalau kita semayang hajat pun semayang hajat. Wis tetap hari. Sehari, wis ada so amalan kita duduk dengan Tuhan.
Cerak dah semaya lima waktu ni cerak dah. Tapi kita pergi cari amalan khusus sisa. Duk dengan Tuhan boleh 15 minit. Ataupun 20 minit. Duk dengan Tuhan. Tawajuh dengan Tuhan. InsyaAllah orang ni dapat keberkatan. Dan boleh keberkatan. Patut orang ni yang najah dalam kehidupan dia. InsyaAllah gua apa cuba buat. Nah, cuba dia membuat. Nah, kita tengok kawan-kawan guru-guru kita ni. Semua jaya berlaku. Kadang-kadang kita tengok dia mesti tengok tu. Eh, kena buat lagu mana rezeki murah. Kita nak rezeki murah. Tapi kita duk balong dengan cuai alam. Kita nak rezeki murah. Tanya semua nak rezeki murah ni. Tapi duk balah dengan tuweh hak rezeki dia. Allah Subhanahu Wa Taala, Allah suruh kita semaya, kita tak semaya. Allah suruh kita ingat dia, kita tak ingat dia. Allah Taala suruh baca Quran, kita tak baca Quran. Apa kita nak buat rezeki Quran? Ibu apa? Kalau ibu apa nak buat rezeki dah? Jaga lima waktu. Jaga wimolek ya. Patut semaya sunat kapit waktu. Jaga Quran sikit-sikit. InsyaAllah rezeki kita mari supaya dengan tak kayu ke apa. Benda boleh rasa belakang ni, apa dia boleh rasa di hari ni. Lepas tu kita tengok dengan mata kita sendiri, tuk-tuk kita. Kita boleh rasa. Tuk-tuk kita, kita biasa temung di luar negeri tuk-tuk kita ni. Baca Quran 10 juz hari. 10 juz hari. 3 hari khotek sekali ni amalan dia. Quran 10 juz hari, 10 juz hari, 10 juz hari. 3 hari khotek sekali, seminggu 2 kali khotek Quran. Duk kat subuh, ya duk dalam bilik, ya tepi sejik, kopak, ya mari dah sejik, kopak, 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 ya ada orang datang ke kereta, mari duk bilik tepi sejik. Duk kawak, baca Quran, semaya tahajud, semaya sunat hajat, lepas tu baca Quran, lepas tu baca wirik-wirik, lepas tu baca kitab, nak bagi nak mengajar pas subuh pula. Bah, belum pada nak subuh tu, fok toke-toke, fok penegak-penegak, eh besar-besar tu dek, mari jumpa ngajar tak duit, gedung, gedung, gedung. Ngambil-ngambil duit apa kau? Bukan satu kau. Bukan seribu. Berjuta-juta. Ni nak royak kata apa? Bila orang takwa kepada Allah, Allah Ta'ala akan bagi dia daripada tidak sekira. Hak tu yang sebutlah satu ayat. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Tuhan kata tak? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa-siapa yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, yaj'al lahu makhraja. Tuhan akan jadi bagi dia jalan keluar. Jalan mudah dia. Kalau dia payah haruski, Tuhan bagi mudah haruski. Kalau dia payah dalam kerja buat dunia, Tuhan bagi mudah masalah kerja buat dunia. Kalau dia tu payah dalam masalah keluarga dia, Tuhan akan bagi mudah. Lepas tu Tuhan kata lagi, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan merezeki ia Allah Taala akan dia daripada tidak sekira-kiranya. Allah Taala ingat dia tak ada hitung. Mari lek ning, mari lek ning, mari kau tu, mari kau ni. Tengok fok-fok kaya-kaya. Sebab apa dia kaya? Duit yang mai tak tahu lubang mana. Fok kita sebab apa sesak? Sebab duit nak mai sesak tak Allah. Mai serubang ni. Kau ni gak bayar hutang, kau ni gak beli pampers anak, kau ni gak buat makan. Sebab tu kita tak kaya. Duit mai serubang. Orang kaya duit mai lek tu, pun boleh duit. Tepuh lek ning pun duit. Ha kok tu pun duit. Ha stop of salam ni. Sab-sab ti. Sebab tu ia kaya. Lepas tu siapa yang nak kaya? Ilmu kaya ialah taqwallah, yakni takut kepada Allah Subhanahu wa taala, ini dikatakan ilmu kaya. Siapa yang nak kaya? Takut Tuhan. Mari sejak awal waktu. Lepas tu orang kaya di negeri Arab seorang, dia ada bin Rajhiyah 500 tempat di dalam dunia. Ada bin dunia, ada bin ni. Orang panggil Tanah Khan. 500 tempat di dalam dunia. Lepas dia mau tanya, hei pakcik, sebab apa mu kaya? Mu pakai ilmu apa boleh mu kaya? Dia kata, taqwallah ittaqillah, mu takut ke Tuhan. Hai suma kunta, di mana-mana engkau berada. Lepas orang ini, belum orang nak bayar setengah je, dia duduk sejik dah. Subuh saat ni pukul 5, pukul 4 dia duduk sejik dah. Lepas tu dia mau tanya, hei pakcik, mu duduk sedekah ke orang anak? Nak cik, hai ku sedekah ke orang tak ada banyak, mana ku sedekah ke orang? Lepas tu hari yang keluar zakat, ya tu dah. Orang 3 kilo.
nanti terima zakat yang 3,000, 100 riyal, 200 riyal, 100 riyal, 1,000, 2,000, 1,000, 2,000. Ini zakat dia setiap tahun. Gapo amalan dia? Gapo ilmu kekayaan dia? Ittaqillah, takut ke Tuhan, istiqamah dengan Allah, di mana tepat ada Allah di dalam hati. Haisuma kunta, di mana engkau ada. Tok sedih ingat Allah, nak makan nasi ingat Allah, mau nak misal mudah-mudah pagi tak klik makan nasi tadi. Klik makan nasi tak ada niat apa. Bismillahirrahmanirrahim. Makan nasi apa weh? Lapar. Pak boleh pahala tak? Tak ada boleh pahala apa. Boleh makan itu ya, kenyal belum. Tapi mau makan nasi tadi bismillahirrahmanirrahim, makan apa nasi? Karena Nabi gagah tubuh badai untuk nak bangun tahajud setagi, untuk nak bangun semayat, itu dia tak jadi tak apa adat. Dia jadi ibadatan. Jadi, satu ibadat, satu taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat apa? Dia dirahmati dan sedara-sedari dah. Masa panjir kita kecek ni. Nah, kalau pergi pun panjir ni. Nah, mau tak boleh kecek setak-setak ya kecek mula-mula tu. Dah, gitulah. Nah, ayo nak tubai gitu. Tapi nak oyak kepada orang sini, kalau nak berjaya, kena istiqamah. Kena istiqamah dan amalan. Buatlah amalan. Kalau nak sesuanya, buatlah amalan. Kalau nak imgah rezeki, jagalah isyrak, jagalah duha. Dah, lepas tu jaga semaya jumu'ah. InsyaAllah, murah rezeki. Sebab tu buat kami di pondok klik mula-mula dulu pun kami tak ada sekarang pun klik tangan jari 10, klik luar negeri jari 10. Tapi di hari ni Tuhan bagi rezeki banyak sangat, betalu tadi nak gotu Tuhan we gotu wak goni Tuhan we goni pondok lah ni kita wak habis banyak berjuta-juta. Tapi dengan kita takwa pada Allah, buat kami di pondok setiap hari lepas ngorik semaya hajat usalli sunnatul hajati rakaataini lillah. Hak ni maya hajat, hak pada jinkah maya hajat ni kita seroyak dari YouTube ni. Maya hajat pada jimka pada satu tahun dia klik maya jawi amat temu dia di bangul gai. Dia kata awal wak maya hajat ni mana apa ayah nak hajat, ayah nak hajat kepada awal-awal semua ni. Nah, maya hajat pada jimka ni mula kita nak takbir ni nak hajat resini so resini mik akal amat wihda ni cara kita maya hajat ni mula kita nak maya hajat untuk apa. Ha, takbir ni ramai ni ada gehilasa pengamal fuak teradih ada ni. Fuak teradih ada gehilasa. Belum pada kita nak hajat ke apa? Ha, nak takbir tu ni ya. Ya Allah ya Ilahi sepenuhlah hajatku. Tolonglah bala atas diriku dan keluargaku. Kalau ada nyakit minta tolak nyakit, kalau ada bala minta tolak bala, kalau ada sakit minta tolak sembuh nyakit. Belum nak takbir tu niat dulu. Lepas tu usalli sunnatul hajati raka'ataini lillahi ta'ala. Lepas tu, hak pahala haji Mekah ni, hak fuh amba duk bawa dah 10 tahun, eh? 10 tahun tu, hak buat di rumah ni. Lepas tu, duk luar negeri pun kita duk bawa. Hei, benda ni, benda nampak nipih-nipih ni, nampak lekeh-lekeh, dah tu hewi ke Allahu Akbar, dunia dan isinya. Sebab tu, rak'ata al-fajri. Rak'ata al-fajri. Dua rak'at semayah fajar, dia kata, khairun minat dunia wa ma fiha. Ialah terlebih baik pada dunia dan isi-isi. Nampak dua rak'at semayah. Salih sunnatul hajat rak'ataini lillahi ta'ala. Dalam rak'at pertama kita bacanya Fatihah dan kita baca ayat kursi dan baca qul ya ayyuhal kafirun 3 kali. Ini nak wik orang terhadap. Dan rak'at dua kita bacanya Al-Fatihah dan kita baca amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulin la nufarriku baina ahadin min rusulin wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Baca surah ni. Lepas tu kul wallah 3 kali. Apa tu? Rukuk. Parokok sujud. Sujud yang akhir baca ya qadiyal hajat. Ya qadiyal hajat. Ya qadiyal hajat 11 kali. Jiwa. Insya-Allah siapa dia istiqamah, insya-Allah Tuhan akan bagi berkat. Buat kami bau ni kau dok kawit dok gaduh nah, buat kami boleh ngajar boleh tak ada dok popo. Buat kami le pondok tak ada sakit, buat kami gaul le pondok tak ada kawin. Buat kami semua boleh mengajar seperti biasa kala.
Ini dengan sebab berkat maya hajat dan sebab kita istiqamah. Dan istiqamah ia ada nusrah daripada Allah, ada pertolongi daripada Allah, ada berkat daripada Allah dan ada rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Gitulah lebih kurang. Insya-Allah padahlah puan lain ni dah. Ha sekodan takut panjang tapi wasa pun orang dia wasa tak cukup ni. Ya, nah, tapi tak apa ha padanya ni. Nah, boleh molek dak lakon-lakon pun berhenti kau sedap ah. Kalau berhenti kau cuma tak lagi lah. Kan? Kau dah modok sedap kita berhenti ah nak pitang pula weh. Okey. Nah, lagu tu insya-Allah dah. Ah pada kau demo panjang tu dah kena nyanyi ke sini dah. Tapi kalau ceramah tak perlu je ceramah mau ceramah ni, bismillah kusbelah ceramah kalau ceramah. Nah, kalau mengajar pangorek ni kena disapa pukul 8. Kalau ke sini tu hampa 8:30 hampa boleh buat 8:30. Nah, tapi takut ke sini lapar nasi tak biasa muka demo nak biasa. Awal-awal pagi tu pergi peti, 8:30 nak mengepek. Loh, nyo panje sedak-sedak tapi panje dak mengepek demo lah. Eh tak rasa kok. Nah, jadi tak rasa motor oh, babong ngajar sedak dekat tapi lama sikit weh. Jadi tak ada boleh molek juga dengan babo, tak ada boleh molek babo klik jadi tukar ti. Teh, apa kecuk kat ninglah gitulah kita kira deh. Ha insya-Allah mudah-mudahan mau kecek sikit malam ni dengan berkat daripada Allah. Patut berkat orang tua mau biasa mari sini. Insya-Allah lah kalau kita mau panggil, kita boleh mari ngajar, insya-Allah kita mari pula deh. Ha insya-Allah deh. Ha insya-Allah patut orang sini mintalah wi berkat. Anak cucu berkat, keluarga sini berkat. Nah, patut nak berkat ni, dia tunggu lagi. Sebab tu orang aling ni dia nak berkat. Ya aling, anak ya aling, cucu ya aling, cicit ya aling, bawah ya aling. Baiklah kau. Kita nak rabbi ni buat apa? Kita baik, anak kita baik, cucu kita baik, cicit kita baik. Baiklah kau. Sebab Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imam. Ni doa Nabi Ibrahim. Siapa ya nawi anak cucu baik, doa ni banyak. Lepas basmaye, nikah bol basmaye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Moh moh gitu baik lalu doh. Amo doa ha sikit royak tu eh. Tuhan kata wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani. Tuhan suruh minta. Munak apa minta, munak kaya minta, munak anak soleh bukan minta, munak bahagia dunia bukan minta, bukan ada saja ruh gedeng we. Nak minta, minta. Ni nak mati lorok apa kita, duk duit tepik kebong, nak tepik kebong dia, duk cokong rasa siku mata, tu baiklah kebong dia. Tak tu baik, tu baiklah getah, tak tu baik. Ya kena kau kena tani. Eh, kena tani. Pada mata, oh seni ya tu dah, tu berskerak sepikur sehari, padai nak seni. Dulu hijau tunggu kayu kan nak tukar, hitam-hitam. Pas kita dah sah siku ni, tak tengok, oh jadi sepikur, dua pikur ni. Kita ada apa, dah sah. Apa-apa jual setepak, apa-apa jual setepak hak kita. Tak ada buat. Amal akhirat pun kena tani, kena buat. Kena buat belak-belak, kenapa? Nak makan di akhirat. Akhirat esok, tak ada amal kosong lah. Dalam pada masa dia mau nak ikut amalan baka, amalan wajibkan, oh dia ni amalan semaya ya, penuh langit. Dia ni penuh amalan puasa, penuh. Amalan sedekah, penuh. Nampak dia ada bawa. Kita tak ada sekarang apa. Tangi dua ni tak ada apa. Ha. Tak rasa buka hati kah? Dia mau tu klik nak bagi yang sebapa. Oh, klik ke bini je ke anak. Ya anak je dengan Allah. Ya, klik bagi. Dengan tepung pangkau. Dengan tepung kau. Tepung tupak. Dengan kau tu buat takar. Ha, dengan tepung ledor. Dengan tepung kerok tak kerok. Anak tengok asal tukar. Kita gini nak kat klik. Tak ada apa kerok tangi. Weh. Anak nak kata. Ayuh ada klik. Poyo. Ha, fikir. Kamu nak jadi akhirat lakon ni. Bapa pun nak jadi akhirat. Ayah-ayah nak jadi akhirat. Ibu-ibu dan saudara nak jadi akhirat lakon ni. Tuhan katanya, "Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan shaliha wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Nak klik lakon nak jumpa dengan Tuhan lakon ni. Bukan tak klik jadi baca tanah tak timur. Dah, timur. Kena timur, kena jadi semula. Lepas jadi semula tu, ha, kena temu tu esok asal. Bukit kata, supak ia itik, mati, mak jadi baca tangan. Tak ada apa, cok, cok. Cok, pun cok. Tapi kita main cok.
Bawa mati, masuk lai kubur. Lepas lai kubur, muka nakir tanya. Lepas tanya, jawab tak boleh, lepas ke tukar. 7 kusta masuk lai tanah. Man rabbuka, oah, oah. Wa man nabiyuka, oah, baim. Telur masuk. Tak lepas lah, kan? InsyaAllah, dah semula dah. Ini bapa mula pula. Nah, emak kan, emak dah. Apa dah? Tak apa, wasa progres ini tak kata ni, masa apa? Wasa kena wasa apa ni? Apa wasa lah, salah timur. Orang sini tak ngepek lah, muat panjang sikit ni. Kalau ngepek pun, kita klik lepas dulu dah. Dia nak ngepek, dia apa klik dulu, tak usah ngepek lagi lah. Deh, kalau ngepek pun, yang bemak senyap-senyap, apa tu, apa panjang sikit lah ni. Nah, insyaAllah minta berkat ke sini. Nah, insyaAllah minta selamat. InsyaAllah pakai wa amal. Nah, insyaAllah wa amal banyak tahu. Baik apa kami. Ada wa amal mari alhamdulillah. Wapak. Kita boleh rasa di hari ini. Kami semayah jat. Tak ada tinggal pas subuh. Nah, kita bawa wiri imin nawawi. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aku lul ala pun. Aku lul ala nafsi. Wa ala dini. Wa ala ahli. Wa ala awladi. Wa ala mani. Wa ala ashabi. Wa ala adiyanihim. Wa ala amwalihim. Alfa bismillah. Ini buat kami buat pas subuh. Pas gore kami semayah jat. Isi pemah amal ponok. Lepas subuh buat wiri imin nawawi. Nah. Lepas tu pas subuh kami baca yasin. Setiap hari. Setiap hari. Setiap hari. Setiap hari. Nah. InsyaAllah buat apa kita nak berkat ya. Berkatlah hidup bagi kita, berkatlah anak kita, berkatlah bini kita, berkatlah rezeki kita, berkatlah rumah tangga kita, duduk seni, bini-bini kita seni, anak kita seni, seni semua. Kampung pun seni, dia ada orang berkat dah. InsyaAllah kau dah terlalu hal ini. Lepas tu kalau ada salah dan silap kepada orang-orang teradah kita, ambil orang maaf dah. Maaf banyak-banyak. Seorang mau ni kasar sikit. Seorang mau ada pikir, habis yang ada kadang-kadang, tak, cabut. Sorok umur ni. Kalau misalnya pikir tak agak-tak agak kan, utuh dengan atur, tak boleh pikir. Ni, sorok kita jadi kalau kasar sikit ni. Ada orang anak tu hewat lagu ni jadi kasar. Boleh hadir ni buat kecek ni. Kalau kecek dia punya uing-uing, pakat negara api. Ajar kalau kasar lah, puan selingat cak-cak. Kena negara tak boleh, bawa produk cak-cak-cak ni ni. Haa, ni, insyaAllah. Nah. InsyaAllah kau dah terdulung alaning, minta wui selamat, minta wui berkat walaupun kecek sikat ataupun sikit. Minta Allah Ta'ala bagi pada kami berkat dan kepada kami sini pun berkat. Lepas tu orang ambil amal mari pun minta wui berkat. Lepas tu minta wui selamat dunia dan akhirat. Lepas tu dengan apa kecek sikit pun minta boleh buat amal eh. Minta jaga amalan insyaAllah. Mula-mula sekali jaga mayat awal-awal waktu. As-salatu ala waktiha. Mayat awal waktu. Belum nak bayar tu, 10 minit, 15 minit, dia semayat dah. InsyaAllah kalau orang jaga lagu ni, oh mudah rezeki, mudah cahaya ni, cahaya. Belum orang nak bayar, mi'ah maya dah. Tengah jen ataupun setengah jen ni dah, tengah jen ataupun lima lah, mi'ah maya. Boleh pepak lah, wah tak sejik. Tak payah lagi. Kerja dua jen, duit lebih. Ya ni kau, kerja pagi-pagi lah, maya tak ada. Tak cukup, kan nanti tak cukup. Cahaya apa? Sekadar terlalu.